Hari ni Izzah nak buat aiskrim Milo. Sedap ke? Cara buat aiskrim Milo ni sama je macam video aiskrim Oreo sebelum ni. Cuma tukar Oreo jadi Milo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat aiskrim Milo menggunakan 3 bahan. Kalau tak ada 3 bahan tu pun tak apa. Boleh guna 2 bahan je. Ini bahan-bahannya. Bukan whipping cream. Cuba susu pekat ni. Tak lagi. Dan akhir sekali Milo. Wah, ini cik dah. Tak lagi. Kan dalam bekas aiskrim. Tak lagi kat sini. Ni kita letak dalam peti ais selama 4 jam. Hanya cuma perlu 2 bahan saja. Dan ini nama dia overlap dan harganya adalah RM1.60. Dan ini pula air Milo dan harganya pun RM1.60 juga. Yang pertama saya akan cuas semua air Milo ni. Dan yang ni pula 1 sudu je. Okey, dah kembang. Dah berubah bentuk dah. Kacau dia. Bagi sebati. Kacau macam ni. Masukkan ke dalam bekas. Ke dalam peti ais.